Dalam pada itu, satu pos kawalan akan diletakkan di laluan masuk ke kawasan Gunung Tabai bagi memastikan kawasan itu tidak diceroboh. Menurut Pegawai Daerah Bau Anelia Siam, pihaknya telah dimaklumkan oleh Sarawak Forestry Corporation SFC mengenai langkah proaktif itu pada Khamis. Pihak SFC akan menyediakan pos kawalan untuk memastikan kawasan ini tidak dicerobohi dan untuk kita mengelakkan kejadian seumpama ini berulang lagi lah, sebab tragedi ini sangat memahitkan terutamanya kaum keluarga yang juga sebanyak mereka ini terjejas lah. Gunung Tabai yang terletak kira-kira 64 km dari Bandaraya Kuching berada di dalam kawasan Taman Negara Deret Krian. Kawasan itu telah diwartakan sebagai Taman Negara sejak 2003 dan diklasifikasikan sebagai zon larangan. Bagaimanapun, kawasan itu sering diceroboh bagi kerja-kerja mencari bahan galian yang dipercayai batu emas. Sementara itu, Anelia menasihati penduduk di kawasan sekitar agar tidak meneruskan aktiviti perlombongan di kawasan itu sebagai alasan mencari punca pendapatan. Untuk mencari punca pendapatan, saya kira sumber pendapatan yang lain ada, boleh diterokai. Bukan ambil yang risiko yang terlalu tinggi beginilah.